Don't forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdok mana? Mari kita dengar respon Datuk Kamal Amir terhadap Hamzah. Apa Hamzah cakap? Protes di batang kali biasalah. Ada suka, ada tak suka. Sekejap so Agung PN Hamzah sendiri menganggap protes terhadap calon parti gemar itu untuk kursi Dun Batang Kali Selangor sebagai sesuatu yang biasa bagi sesuatu parti politik. Biasalah, biasalah. Ada orang suka, ada orang tak suka kata yang kepada pemberita selepas majlis pelajaran yang terapi yang di Tanjung Karang. Okey, mari kita dengar respon daripada Datuk Kamal Amir. di akhir nanti kita komen macam biasa. Dalam keadaan begini, saudara, uh, saya merasakan laporan yang perlu saya berikan uh, bagaimana keadaan kedudukan sekarang ni, saudara, di uh, Ulu Selangor. Ulu Selangor belum lagi diumumkan, tetapi dikabarkan. Sudah ada cakap-cakap bahawa kononnya calon yang akan bertanding di uh, kawasan apa di Hulu Selangor iaitu di uh, Batang Kali. Khabarnya uh, ramailah pengikut-pengikut daripada parti uh, PBM mereka marah kerana uh, calon yang akan diturunkan bertanding di kawasan Batang Kali itu adalah kononnya adalah uh, orang katel, orang Azmin Ali. Ini membuatkan peng, apa ini penyokong-penyokong parti PBM di kawasan Hulu Selangor marah sebab itu saya lihat gambar-gambar yang keluar dalam media sosial mereka sanggup membakar dan meminjak bendera PBM bendera Perikatan Nasional selera katanya bahawa ala dipercayai bahawa menerusi hantaran Facebook itu Muhammad Zikri Faiz yang dikatakan merupakan ahli bersatu dia memaklumkan bahawa ketua bersatu Hulu Selangor Mat Anwar Mat Noh telah dikianati oleh bahagiannya sendiri itu puncanya saudara. Itu ketua bahagian dah satu di Ulu Selangor, Mat Anwar Mak Noh, dikhianati oleh bahagiannya sendiri. Ha, jadi kerana mereka mencalonkan, uh, dikabarkan di Batang Kali iaitu uh, gerakan menolak dan memboikot calon uh, Perikatan Nasional Batang Kali, Muhaimi Haris. Ha, ini di Batang Kali kedudukannya saudara. Barang beramuk pula lah Rasa tak puas hati. Ha, itu keadaannya sebab katanya saudara, Muhammad Hari ini adalah orang Azmin Ali. Jadi ketinya dalam PBM sudah ada pergolakan yang tak menentu. Jadi bila ada orang bertanya dengan sisa Agong PBM Hamzah dia kata biasa lah. Dia kata apa nak marah sangat. Saya rasa ini persoalan yang kadang-kadang sebagai pemimpin atasan, mereka perlu menangani permasalahan di peringkat akar umbi. Tak boleh kata biasa lah. Ha, itu kataannya sedara. Sebab itu saya melihat calon yang akan bertanding di Batang Kali, itu saudara Mak Isa, InsyaAllah boleh menang besar kali ini apabila uh, pakatan antara parti-parti uh, keadilan, AMNO, uh, Amanah dan DAP secara mereka bersatu dan menjadikan jumlah undi yang solid. Sebab itu saya katakan besar kemungkinan sukar untuk uh, Perikatan Nasional mendapat mana-mana kerusi pun. Kalau dilihat di Batang Kali pun dah sampai bakar bendera secara uh, dia kata per, dalam tulipan tu dia kata mereka mendakwa bahawa Muhyiddin Haris adalah kartel Azmin. Ha, mereka membantah ha, Ketua Bersatu Ulu Selangor Anwar Nur Tidak dilantik sebagai calon ha, Kononnya dengan alasan mengamalkan ajaran tarikat Lagi mengamuklah kawan Bagi alasan yang bukan-bukan katanya Jadi uh, bila ditanya oleh para wartawan Seseagung uh, Bersatu, Datuk Syamzah Zanudin Berkata perkara ini biasa saja Biasalah Biasalah ada orang suka, ada orang tak suka Katanya kepada pemerintah Selepas majlis pelancaran jentera di Tanjung Karang Itu keadaannya sahaja Baik. Saya nak bagi tahu saudara sedikit macam semalam saya ceritakan dia. Tapi ini kiriman daripada teman-teman bagi tulih saya. Dia tentang bagaimana rekod. Kena-kena tahu juga latar belakang saudara. Rekod uh, gabungan yang selama ini disertai oleh Parti PAS Jangan saudara marah, ini realiti saudara. Saya harus menjelaskan, menyatakan. Uh, terima kasih saudara Zari Yi, uh, dari Pasir Kelantan. Karena rekod gabungan yang disertai oleh PAS. Ternyata semuanya hancur saudara pada tahun 1973 hingga 1973. Ha? Eh, PAS bersama dengan Barisan Nasional. Akhirnya ruyuk. 1973 hingga 1977 ruyuk. Kemudian pada tahun 1986 PAS mengujukkan harakah ha, eh, dengan keadilan. Bersama parti harakah ini pada 1986 berkecai saudara. Pada tahun 1989 hingga 1996, Walaupun dalam keadaan macam mana pun Wujudnya perpaduan umah ha, Ini waktu adanya uh, Parti Semangat 46 1989 hingga 1996 Akhirnya uh, Angkatan perpaduan umah Tergulik dok Hancur 1998 uh, Wujudnya barisan alternatif ha, 1998 hingga 2004 Lingkup barisan alternatif saya 2004 hingga 2016 iaitu selama uh, 12 tahun dalam gagasan sejahtera. Pas bersama situ. Akhirnya gagasan sejahtera terkubur. Kemudian secara wujud pula Muafakat Nasional tahun 2019 hinggalah 2020 tak sampai pun setahun lebur saja. dan sekarang ni mereka adalah bersama dengan Perikatan Nasional. Jadi yang ketujuh kali sekarang ni apa nak jadi? Ha, jadi jadi apa yang dan sekarang ni pula dan sekarang ni pula dilihat pas pula menyantuni bersama dengan Dr. Mahdi. Aduhai. hai itu keadaannya. Jadi sama mana mereka bergabung tak bergabung dalam ukhwah ukuah penyatuannya ternyata di mana saja PAS hadir, begitulah keadaannya. Hancur lebur secara Ha, saya tak maulah guna perkataan-perkataan. Eh, tapi saya kata tergolik dok lah semuanya. Begitu juga saya melihat perkembangan terakhir selepas apa jadi Perdana Menteri kali yang kedua apabila wujudnya mau pakat apa ini apa langkah Sereton dan tidak lagi apa, apa mentadbir parti PBM Dr Mahathir pun mana pergi pun hancur wujud pejuang hancur wujud parti lain hancur bertanding dalam pilihan raya hilang deposit semua calon-calon apakah dengan apa penyatuan bersama dengan PAS ini membawa satu apa napas baru kepada apa, PAS dengan Dr. Mahdi, Wallahu alam bisawab. Saya cuma beri pencerahan saja, saya saya yang menjawab. Ha, tak nak mengatakan orang. Baik, saya. Ha, ini tentang countdown. Tinggal lagi 4 hari lagi, saya. Tinggal 4 hari, hari penaman calon. Dan 18 hari lagi, hari mengundi. Countdown kena sebut juga, saya. Ha. Dan, saya terima kiriman daripada teman-teman saya. Saya terkejut juga. Kalau benarlah seperti apa yang dikabarkan Ah, ha, bahawa Perdana Menteri, yang YAB Mohammad Nasir Ibrahim telah pun menyerahkan laporan ha, adanya salah laku tata kelola. Sewaktu Dr Mahathir menjadi Perdana Menteri dan Menteri Kewangan pada tahun 2002, yang ini adalah sebagai jawapan kepada saman Dr Mahathir terhadapnya tempoh hari saya. Jika ini berlaku saudara, saya nampak benda ini pendedahan sudah pun berlaku. Sebenarnya oh banyak saudara 1 bilion ha, nilai kontrak yang diberikan kepada kroninya. Dan selama ini, secara keputusan sebut diklasifikasikan sebagai rahsia. Ha, siapa yang mendedahkan boleh dianggap sebagai apa, apa ini ha, di bawah akta rahsia resmi kerajaan dan hanya perdana menteri dan menteri kewangan saja yang boleh menyah ha, mana menafikan bahawa mengklasifikasikan ia bukan lagi rahsia dan hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri dan beliau juga menjadi menteri kewangan maka beliau boleh menyah rahsiakan isu tersebut kata tentang 1 bilion kontrak yang diberikan kepada apa kroni Dr Mahdi aduhai jadi kata yang empunya kisah kepada saya dia kata sabar kabarnya masih banyak lagi cerita-ceritit salah laku yang ada yang tersimpan pada profil Datuk Sana Ibrahim dia, ya, dia sekarang ni dah ada di Kementerian Kewangan dia jadi Perdana Menteri dan dia sahaja yang boleh menyah rahsiakan. Kalau selama hari, kalau dia kata ini dapatan dia berlaku, salah laku sebagainya. Kalau itu dianggap sebagai apa dibawa akta resmi rasmi, orang tu boleh buat salah. Sebab itu orang tak berani nak mendedahkan. Tapi hari ini, dia sendiri jadi Perdana Menteri. Dia juga menjadi Menteri Kewangan Semua file-file ada di tangan dia. Ah, Jadi khabar yang punya cerita, tata kelola, salah tata kelola yang ada di dalam tangan Datuk Anwar Ibrahim, agak menggemparkan. Sabar saya. Ha, cuma kadang-kadang kita ni rakyat ni tak sabar. Bila? Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita nak tahu bila nak bagi dedahkan. Saya dipahamkan, saya dipahamkan uh, adalah kalangan-kalangan menteri kabinet bertanya dan sebagainya. Seri Anwar Ibrahim kata dia tak maulah jadikan isu itu dalam isu pilihan raya kali ini. Dia tak mau, tapi biarlah selesai usai pilihan raya maka akan terdedahlah Tunggu saya. Sebab itu saya rasa teman-teman yang bekas menteri-menteri AMNO -menteri ni, ha, yang dah keluar pada AMNO, saya rasa pelan-pelan lah saya. Ha, saya syirik sekarang dia kata bau lah bertemu buku dengan ruas. Betul kali ni saya. Dia saya nak pesan kepada teman-teman. Saya masih lagi bersahabat dengan mereka yang di luar kerajaan yang uh, uh, sudah tidak lagi bersama dengan AMNO. Jangan terus-menerus menyerang pribadi. Buatlah cerita apa abang nak buat pun sebab file tu semua dah ada. Ha, saudara. sebab tu siapa ni? Ha, saudara whatsapp Sidik dia kata, kesian juga Atuk dah tua-tua nak masuk mahkamah. Tak molek lah. Saya rasa sebab itu juga macam zaman Datuk Najib dulu. Bila orang kata, bawa je lah. Datuk Najib kata, tak susah. Dia dah tua. Tetapi, teman-teman yang masih lagi sehat, walafiat, yang masih, saya tak tahu apa yang mereka cari. Saya sendiri bertanya-tanya, kau dah masih mereka masih kaya. Nak cari apa lagi? Wang dah banyak tapi masih lagi konon-konon apakah mereka menggapai untuk dapat balik jawatan dan sebagainya. Saya kata ini satu perbuatan, satu tindakan yang mendedahkan diri anda kepada masalah besar. Sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim dulu dia di luar kerajaan. Hari ini dia dalam kerajaan, dia berada di anjung kuasa. Dia jadi Perdana Menteri dan dia jadi Menteri Kewangan. Semua ini sebab itu dia berani cakap penyakau. Dan kalau ikut ucapannya, kemarin dulu pun dia cakap terus serang. Dia macam seolah beri syarat. Seolah memberi syarat. Kamu pulangkan duit itu dulu. Ha, baru kita boleh berunding. Gertinya sekarang ada pintu rundingan. Gertinya segarang-garang Sunnah Ibrahim itu ada juga lah ruang untuk memaafkan. Tetapi dengan syarat. Pulangkan duit yang kamu sakau daripada apa ni, kazanah kantung rakyat pulangkan. Kalau itu bolehlah kita bincang, tapi kalau tidak bersedialah menghadapinya. Sebab itu saya katakan secara menjelang usai saja pilihan raya yang ke apa ini, pilihan raya negeri, 6 nebuah negeri, secara 12 Ogos nanti, saya merasakan sambutan uh, kemerdekaan yang kita akan raikan pada 31 Ogos nanti adalah merupakan tarikh memerdekakan negara daripada segala kebejatan segala penyakau, segala sikap orang korupsi dan sebagainya mau dibebaskan dari Sultan Ibrahim bila mengambil itizam hadirnya bulan Ogos untuk melakukan pendedahan demi pendedahan. Okey, uh, okay, tuan komen sajalah kalau untuk Selangor ni mereka nak kawan dengan Susahlah Selangor ni majoriti rakyat semuanya berpendidikan tinggi. Untuk PN Tawan Selangor ni susah sebab kebanyakan uh, Orang panggil apa, kursi-kursi di Selangor ialah adalah kursi campuran antara Melayu dan Cina dan sedikit India. So, untuk mula kalau macam di Kedah, Kelantan tu kebanyakan 90% orang Melayu memang senang lah. Tapi untuk di Selangor ni agak susah lah kalau dia nak, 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 nak dapatkan nak Selangor. Kecuali lah orang Selangor. Orang Cina-Cina tu menyokong PN. Okey, mungkin dia boleh menang lah kat Selangor ni. Okey, mari terus menyokong kerjaan perpaduan dan peg-meg Anwar ah, Ibrahim. Jangan lupa subscribe dan like. Assalamualaikum.